A'uz bil-Lahmin al-Shaytan al-Rajim. Ya ayuhal-lazizin amanu, wahai mereka yang meraiman. Shahadatubaynikum. Iza hzahra ahdakum al-maut? Pina wasiat uthnani, zwa'adlim minkom, awa'khraani min gairikom. Saksikan di antara kamu apabila hadir seseorang kamu kepada mati, ketika dia nak berwasiat itu hendaklah saksikan dua saksi yang adil keduanya akan kamu. Kalau tak kena gaya, dia tabi asap buat telinga ni. Dia nak abang apa ni? Dia nak abang kata, kita dianjurkan suruh buat wasiat. Sebelum mati, buat wasiat. Islam menganjurkan supaya kita buat wasiat. Sebelum mati. Supaya lepas mati, kurang pergeseran di antara keluarga yang ditinggal. Sebab hari ini tuan-tuan, banyak pihak tu. Do, do menawarkan khidmat tulis wasiat supaya tak jadi riuh rendah bila mati. Tuan just bayangkan, kita ada simpanan duit sikit sebanyak. Punya bagusnya kita ni, duit kita ada dalam bank mana pun, bini pun tak tahu. Punya bagusnya kita ni. Duit tanya mana pun, tapi simpan dalam tiga bank. Oh, tiga bank. Dalam Maybank ada, dalam Public Bank ada Bank Simpanan Nasional ada satu Sigil premium, kau boleh pakai BMW. Tiga Tak ada satu akaun yang bini kita tahu Dia pun tak tahu kita simpan di bank mana Kita punya ATM card pun dia tak tahu pin code nombor berapa Cerita dia, anak-anak adik minta kat aku Aku rasa patut bagi, aku bagi Aku, tak, aku rasa tak patut, aku tak, tak, tak boleh Habis Duit abang ada banyak mana? Bukan kerja hang nak tanya ni abang punya pin number berapa itu aku punya hal hang tak payah tahu lagu tu punya abang naik motor gedebuk kata kena langgar dengan dengan kereta grab apa ke jatuh tu tergulin habis homok grab langgar habis homok tuan, tuan bini tak tahu apa belum cerita duit yang ditinggalkan nak di faraid tu cerita lain ni belum cerita nak faraid lagi cerita duit ada banyak mana duk dalam bank apa ATM card bila dia mati ambil tengok tahu ATM kat tapi tak tahu nombor berapa tuan-tuan boleh bayang dah apa punya satu masalah dia nanti tinggal kat keluarga dia semua tak tahu apa bini pula tak kerja duduk di rumah mengasuh anak bini pun tak tahu apa daripada sekecil-kecil benda nak bayang bil api bil layang bini dia tak tahu sampailah kepada hal besar laki dia ni apa ada bank mana simpan duit ada EPF ke ada ke apa siapa penama yang laki dia apa pun bini tak tahu dan bini ni, lesen kereta pun tak ada, apa pun tak ada. Yang ada lesen kereta pun, dia tak bagi bini dia bawa kereta. Nak bawa minyak pun tak letih. Nak bawa minyak pun tak letih. Ni bini hati tinggal yang ni. Tuan-tuan boleh bayang dah, bapa punya pokok hujan duduk tinggal dekat bini dia ni. Dia matilah, selamat pergi Ni hak tinggal yang ni. Dengan anak nak pergi sekolah, dengan nak mengaji, dengan duit nak pergi cari mana. Berapa punya masalah duduk dah. Yang heran tu, yang dia tak bagi tahu kat bini tu pasal apa? Bini bukan boleh menikah dua. Hang tu sungguhlah boleh menikah sampai empat. Bini bukan boleh menikah dua pun. Hang punya duk sorok benda ni tak bagi tahu dekat dia, tak akan jadi susah dekat dia. Maka Islam mai dengan satu nasihat suruh supaya orang Islam ni buat wasiat. Kalau wasiat pun disuruh buat, hak lain-lain ni lebih lagilah. Kalau online banking ada, bini kena tahu dia punya username apa, dia punya semua kena bagi tahu kat dia. Bagi tahu. Kita simpan dalam bank mana, ada berapa duit. Oh, habaq dia update dia, update dia ni duit aku ni tinggal tiang ringgit setengah ni. Dia kata tiang ringgit setengah abang tak bang? tak apa. Abang pun tak Dan tapi habang, benda-benda ni semua kena habang. Pasal tak mau masalah. Maka Islam mai dalam ayat ayat kita baca ni cerita pasal wasiat wasiat ni juga adalah satu mekanisme untuk nak mengurangkan masalah selepas mati. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. So Islam bagi tahu apa? Dia kata dalam hal nak menulis wasiat ni kena ada saksi. Kena ada saksi. Tuan-tuan, kita duduk dalam Pulau Pinang ni. Di antara masalah besar dalam Pulau Pinang ni masalah apa? Masalah tanah wakaf. Pasal apa tanah wakaf di Pulau Pinang ni jadi masalah? Pasal apa? Pasal kawan yang wakaf dulu tidak disertakan dengan dokumen yang bertulis. Dia wakaf lisan. Dia kata ni tanah saya ni, dua ada lebih kurang 4 ekar, saya wakaf lah. Buatlah apa pun untuk tujuan kebaikan. Dia dua kira nak ambil pahala, tapi dia tinggal penyakit dekat anak cucu dia. Masih tidak ada dokumen. Maka ayat nak kita baca malam ni, dia nak ajak kita supaya kita dokumentasikan apa yang kita buat. Kita nak kena dokumenkan benda tu. Kerana dokumen tu yang akan diguna pakai selepas kita tak ada. Mulut ni tak boleh. Baik. Selain daripada dokumen, saksi kena ada. Inilah ayat yang dia main kat kita pada malam ni. Dia nak abang kata, nak buat wasiat, kena ada saksi. Saksi ni pula kena cari orang baik. Pasal apa? Pasal nama kata manusia ni, dia boleh musin macam gasin. Sedangkan dia tak dibelik tali pukul. Tentu pusing gitu ya. Nama kata manusia. Dalam pada duk berkeh serban elok. Dalam pada duk gantung janggut elok. Dalam pada tu. Bila mai hal duit. Habis. Serban boleh terongkat. Janggut boleh luruh satu-satu. Duit punya pasal. Pasal apa Tuhan buat turun ayat ni? Pasal Tuhan buat kita. Dia buat manusia. Dia tahu penyakit manusia ni. Manusia dengan duit ni. Memang besar punya masalah muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian maka dengan kerana itu dalam ayat yang kita baca ni dia bagi tahu bila kita mati harta yang kita tinggal akan diwarisi habirah kita mati tutup buku hang cari banyak mana pun depa pakai faraid kalau yang mati tu suami bini akan ambil anak-anak akan akan ambil kalau yang mati itu bapa, anak-anak akan ambil. Kalau yang mati itu laki-laki, yang bini dia dah mati awal pada dia, anak pun tak ada, laki-laki perempuan anak pun tak ada, ada beradik dia duduk tunggu nak ambil. Benda ni, dia simpanlah banyak mana pun, dia akan cayak, dia akan pi dekat ahli-ahli waris yang duduk tunggu nak ngap duit dia. Nampak? Dia sendiri pi dengan kain kapan tu lah, masuk dalam kubur. Dia pergi yang tu saja. Hak dia cari sampai tak semayang ni, hak dia duk cari sampai duk tipu orang ni, hak dia duk cari dengan duit haram dan bagai ni, semua ni tinggal. Dia pergi dengan masalah dia dalam sana. Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah SWT. Maka Islam mensyariatkan wasiat. Wasiat adalah tidak lebih daripada satu par tiga daripada harta peninggalan. Dia tinggal tiga ribu, dia boleh wasiat, Seribu sahaja. Dua ribu lagi fara'id. Seribu saja dia boleh wasiat. Dan wasiat hendak nak bagi seribu tu dekat siapa, kena tulis. Supaya benda tu dilihat jelas dan terang. Baik, hari ini dia main pula, dia kata wasiat ni hendaklah ditulis dengan jelas. Dan tidak boleh dengan hanya pesan mulut. Yang ini dari segi peraturan hari ini. Wasiat hendaklah ditulis dengan dakwa hitam. Ni hari ni dia nak bagi clear benar tu mesti ditulis dengan dakwat hitam wasiat tidak boleh ada crossword tulis perkataan tak jadi cross tak boleh surat wasiat tak tidak diterima kalau ada crossword tak boleh surat wasiat tidak boleh padam dan tidak boleh ubah ayat ni nak bagi jadi sahnya wasiat tu dibuat peraturan-peraturan macam ni pasal apa pasal tak mau ada pihak saya lagi palsukan wasiat dia dia jaga sampai macam tu. Wasiat, dia kata mesti ada tanda tangan orang yang buat wasiat dan mesti ada signature. Tanda tangan, saksi dua orang. Mesti. Mesti kena ada, dia kata. Dan saksi itu pula dia ada syarat nilai ni, punya peraturan. Syarat orang yang nak jadi saksi kepada surat wasiat, umur mesti 18 ke atas. Dan orang yang nak jadi saksi kepada wasiat yang ditulis itu mesti waras fikiran dia. Miring tak boleh. Dia kena orang yang sehat fikiran. Orang yang nak jadi saksi untuk untuk satu-satu surat wasiat tu dia mesti bukan orang yang nak terima wasiat. Dia jadi saksi kata nak bagi kat dia, tak boleh. Dia tak boleh jadi penerima wasiat. Orang yang nak jadi saksi tu mestilah muslim. Dia tidak boleh ambil orang bukan Islam. Dan saksi mesti ada dua orang laki-laki. Ataupun satu laki-laki, dua perempuan. Ataupun empat perempuan. Perempuan dia kena doa baru sama dengan satu lelaki-lelaki yang hak nak jadi saksi ni. Kemudian aset yang dia nak wasiatkan tu, kalau tanah, kalau apa, aset yang nak wasiat, yang nak diwasiatkan itu mestilah hak dia punya. Dia tak boleh pergi tinggal wasiat, saya wasiat ni tanah pak menekan saya tu buat mahat tahfiz. Oi. Apa benak ya, hang yang hampir wasiat pasal apa? Tak boleh. Hak dia punya. Dalam geran terang tulis nama dia tak ada nama orang lain. Baru dia boleh wasiat benda tu. Dan harta wasiat itu mesti daripada sumber yang halal. dari samun bank, ada sejuta, dia simpan tahun mana dia wasiat ni. Duit sejuta ni dia kata, ni hang bagi dekat pondok mana ke. Ui, kata haji banyak duit ni. zaman aku belum haji dulu. Dia kata, zaman belum haji, maksud haji sebelum haji, haji orang kaya ke. Aku sebelum haji, aku punya mon. Allah ni aku dah bertobat dah. Nah, jadi harta tu, hak harta aku samun dulu. Dia kata, ambil, bagi kat mereka buat pondok. Dia kata, mudah-mudahan kesalahan aku ditebus. Tak boleh. Wasiat tidak boleh buat dengan harta haram yang dapat daripada sumber haram. Surat wasiat pula mesti di tempat, disimpan di tempat yang selamat. Tempat yang tidak memungkinkan ada orang boleh pergi ambil dan palsukan isi kandungan surat. Macam tu detail. Itu pecahan kepada suruhan wasiat yang kita baca dalam ayat 106 surah Al-Ma'idah. Nampak? Ini dari segi pentadbiran. Islam sebut macam tu, ya. wahai orang-orang yang beriman, kalau kamu nak, nak buat wasiat, cari dua orang yang dipercayai. Quran apa banyak ya. Kemudiannya, undang-undang wadu'i. Undang-undang yang dicipta oleh manusia ni tambah-tambah-tambah untuk nak kemas kini. Benda tu. Ada orang tanya, Ustaz, kalau kita tak mau ikut, yang ni tak apa-apa? Ikutlah benda-benda undang-undang yang dicipta untuk kebaikan ni kena ikut sama macam traffic light merah, kuning, hijau Ustaz, kalau saya langgar traffic light tak apa ke? itu bukan dalam Quran traffic light dia kata, bukan kata hadis sahih hadis palsu pun tak ada cerita pasal traffic light dia kata, dengan kerana tu saya nak langgar langgar lah, saya yang kena langgar dengan lori ke apa ke orang ada akai undang-undang tu manusia buat tapi untuk kebaikan sama dengan kehwasiat ni dibuat satu peraturan, wasiat ni dia kena macam kita habang sampai dakwah hitam pun dia habang sampai jangan tak boleh ada liquid paper apa semua dia habang habis pasal apa? pasal ini soal documentation supaya kemudian hari tidak jadi masalah wasiat ni Allah habang simple saja dia kata wahai orang yang beriman kalau sekiranya kamu nak mati eloklah kamu buat wasiat macam tu ya Tuhan abang tapi kemudiannya di elaborate benda ni ada pihak buat jadikan benda tu sistematik kalau satu orang nak buat wasiat dia kena buat proper ada surat dia tulis bagi elok dengan ayat yang jelas kepada siapa dia nak bagi kena jelas dan tidak ada unsur-unsur perubahan atau modify di dalam surat dan sebagainya kemudian kena akhiri dengan dia punya signature dan dua orang saksi punya signature Dua orang saksi ni pula, dia bagi syarat pula. Mesti kena umur 18, mesti kena dia ni waras fikiran. Semua benda ni tidak disebut secara jelas di dalam Quran. Tetapi benda ni dibuat untuk nak kemas kini apa yang disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Macam tu. Baik. So, dia kata carilah zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum. Carilah dua orang yang adil ataupun dua orang selain daripada kamu. Di sini ada dua tafsiran, ulama' tafsir. Satu kata selain daripada kamu itu maksudnya selain daripada adik warik. Saksi yang nak main sign kata ini wasiat dibuat oleh dia ini, saksi itu sebaik-baiknya adik warik. Kalau tak boleh adik warik, siapa pun tak apa. Satu tafsiran lagi kata, saksi itu orang Islam. Kalau tak ada orang Islam, bagi orang kapiak pun tak apa. Jadi saksi. Ada orang bagi pendapat macam tu. Yang kemudiannya diputuskan, orang kapiak menjadi saksi kepada wasiat itu dimansuhkan. Tidak boleh ambil orang kapiak menjadi saksi kepada wasiat.